Agensi kerajaan daripada pihak berkuasa tempatan PBT digalak terlibat dalam gerakan korporasi. Menteri Pembangunan Usahawan dan Korporasi Dato' Ewan Benedict berkata, setakat ini terdapat 47 korporasi membabitkan kaki tangan PBT dengan keahlian 20,089 ahli di seluruh negara. Menurut beliau, pihaknya percaya penglibatan mereka dalam gerakan korporasi tidak mengganggu tugas hakiki masing-masing. Banyak kali saya telah nyatakan di Parlimen, kita mahu penglibatan dalam gerakan korporasi ini dari kalangan graduan, dari kalangan penjawat awam kerajaan, dari kalangan pesarah kerajaan, dan ini terpakai, gerakannya terpakai kepada pejabat-pejabat kerajaan seperti majlis-majlis perbandaran untuk mereka menubuhkan koperasi yang boleh menjalankan perkhidmatan tanpa menyejaskan tugas hakiki mereka, seperti mana yang telah dibuktikan oleh koperasi majlis perbandaran Temerlu ini. Naib Presiden UMNO Dato' Sri Wan Rosdi Wan Ismail akan mengetuai sekolah politik ditubuhkan Barisan Nasional BN. Pengerusinya Dato' Sri Dr. Ahmad Zaid Hamidi berkata, sekolah tersebut berperanan melatih generasi muda berpotensi untuk diketengah sebagai pelapis pemimpin parti dan calon pilihan raya. Katanya mereka akan dilatih dengan beberapa teori dan amali kepimpinan di sekolah politik yang ditubuhkan di Institut Latihan Memperkasa Ummah Ilmu Janda Baik. Itu telah diputuskan dalam majlis tertinggi dua bulan yang lalu. Ya. Jadi sekarang ini kami sedang menyusun, ya, dan saya harap Dato' Sri Diraja Wan Rosdi akan dapat memperincikannya dalam waktu yang paling terdekat. Usaha memupuk rasa tanggungjawab dalam kanak-kanak menjaga alam sekitar dijayakan menerusi projek Carathon. Inisiatif oleh Kementerian Pendidikan bersama sebuah syarikat jenama minuman coklat itu dilaksanakan di 4 sekolah di Pantai Timur dan bakal diperluaskan secara berperingkat di seluruh negara. Carathon merupakan projek pengumpulan sisa kotak minuman terpakai untuk dikitar semula sebagai perabot sekolah dan peralatan sukan tahan lama serta mesra alam. Timbalan Pengarah Pendidikan Sektor Pembangunan Murid Jabatan Pendidikan Terengganu, Abdul Razak Muda berkata, pihaknya menghargai usaha tersebut bagi membentuk pertumbuhan fizikal, emosi dan mental pelajar. Beliau berharap lebih banyak rakan strategik lain menyertai program tersebut. Beliau berkata demikian ketika berucap menyempurnakan majlis perasmian dan penyerahan peralatan sukan dan fasiliti sekolah di Sekolah Kebangsaan Durian Burung di Kuala Terengganu. Majlis program ini turut dihadiri Ketua Pegawai Eksekutif Nestle Malaysia Berhad, Juan Arnolds, dan Guru Besar Sekolah Kebangsaan Durian Burung, Rashidi Abdullah Elias Muhammad. Sejak tahun 2012, lebih 5,400 tan kotak minuman terpakai dikumpulkan dari lebih 1,000 pusat pengumpulan di seluruh negara. Antaranya termasuklah melibatkan 600 buah sekolah yang kemudiannya menghasilkan bahan kitar semula berasaskan poli AI seperti meja, kerusi dan peralatan sukan untuk murid sekolah. Berbaki 4 hari untuk menyambut perayaan Deepavali, pahang kemeriahannya semakin terasa. Masyarakat India mengambil kesempatan cuti hujung minggu ini untuk membuat persiapan perayaan. Nur Fatihah Abdul Rahim meninjau kesibukan menjelang sambutan pesta cahaya itu di sekitar ibu kota. Rata-rata pengunjung mengambil kesempatan cuti hujung minggu hari ini untuk melakukan persiapan akhir dengan membeli barangan keperluan menjelang sambutan perayaan Deepavali Khamis ini. Masing-masing sibuk membeli barangan seperti hiasan, manisan, bunga dan juadah tradisional. Persiapannya hampir siap. Muruku dan kuih-kuihnya sudah dibuat. Sekarang saya tengah cari barang untuk dekorasi rumah. Dan baju pun semua dah beli, dah siap dah. So, tunggu untuk raya Deepavali je. Persiapan tengah beli shopping lah ni, tengah shopping. Apa lagi yang dicari? Lepas ni macam hari Rabu tu nak beli untuk barang makanan lah. Macam mutton, chicken, benda tu lah. Bagi peniaga, rata-rata ceria barangan jualan mendapat sambutan pengunjung. Jualan sini selama ni kurang. So, daripada hari ni okeylah. Tahun ni compare dengan tahun lepas, tahun ni ramai orang juga.
untuk kita dapat sokongan daripada orang semua golongan kaum dapat kita sokongan untuk dunia. Perayaan Deepavali tidak hanya disambut oleh penganut agama Hindu tetapi juga turut diraikan semangat pesta cahaya ini bersama kaum lain yang sememangnya menjadi keunikan negara Malaysia, sebuah negara yang majmuk. Nur Fatih Abdul Rahim, RTM. Good things should happen for everyone and then all the bad things will vanish and good prosperity as well. Okay, wishing you all, everyone, happy and a glorious Deepavali.